12.8. Sangat sengit ya markah mereka. Sambung je Puan Mila. Sambung je Cikgu K. Tak lepas sini. Nampaknya uni pentadbiran mendapat lagi satu mata. 12 9. 12? Apa? 9-12. Iaitu uni pentadbiran sebanyak 9 dan uni latihan sebanyak 12. 10? Nampaknya Cikgu Wan menggunakan kepala tetapi tidak mendapati net. Oh, Encik Awi yang tengah surf sekarang. Wah. Ya. Sayang tidak dapat disambut dengan baik oleh Encik Muaz. Sekarang unit pentadbiran telah mengejar ya 12-12. 12-12 tu. Sengit. Sungguh sengit. Sangat-sangat sengit dan membuatkan kami gemuruh ya Syaira. Wah, sayang tidak masuk. Jadi tambahlah mata unit untuk lagi. Unit pentadbiran kita. 13. Encik Awi surf ni Nadia Zika. Kakak boleh lepas tak? Boleh. Wah. Encik Awi kita penuh semangat pada petang ini. Dibalas je. Ah, sayang bola telah telah keluar daripada garisan. Okay, jangan lupa like, share and comment untuk naikkan view kita. Nampaknya tidak melepasi. Tambah lagi satu mata untuk unit pentadbiran. 15 dan 12. Masuk ya Nadia, masuk. Masuk ke? Masuk. Masuk. 15-15. Okey, siapa yang surf sekarang adalah Bonda ya. Bonda tu. Okey. Oh, disambut melepasi garisan. Alamak, tak masuk. Nampaknya unit